Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kita bersua kembali dalam satu lagi ceramah yang menerangkan tentang rukun Islam, rukun iman, ihsan, ikhlas dan itqan. Ya, pada minggu lalu kita mendengar tentang rukun Islam yang 5 perkara secara ringkas: mengucap 2 kalimah syahadah, mendirikan salat, mengeluarkan zakat, berpuasa bulan Ramadan dan mengerjakan haji bagi siapa yang mampu, secara ringkas. Hari ini insya-Allah kita masuk dalam rukun iman, di mana Sayyidina Jibril alaihissalam datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bertanya kepada Rasulullah, fa akhbirni anil iman, khabarkan aku, beritahukan aku tentang iman. Jadi Rasulullah SAW menjawab, qala an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'minu bil qadari khairihi wa syarrih. Itu yang diterangkan tentang rukun iman. Itu apa dia? Ditanya apa tu iman? Itu iman adalah percaya kepada Allah, percaya kepada malaikat, percaya kepada Rasul, kepada kitab, pada hari kiamat, dan juga percaya kepada takdir Allah Subhanahu Wa Taala sama ada baik ataupun buruk. Hari ini, minggu ini kita akan dengar bersama-sama cara ringkas juga, iaitu tentang rukun Islam yang pertama, iaitu percaya, rukun iman, rukun iman yang pertama iaitu beriman kepada Allah, dan rukun iman yang kedua iaitu percaya kepada para malaikat. Kita beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan tentang dirinya sendiri. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah bahawa sungguhnya dia adalah tiada Tuhan melainkan Allah. Allah menerangkan tentang dirinya sendiri. Allah adalah Tuhan yang hanya satu sahaja, tiada Tuhan melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan beriman kepada Allah, iman itu berarti pertama sekali kita tenangkan jiwa kita. Kita hanya mengaku bahawa Allah saja Tuhan yang Maha Esa yang sepatutnya disembah, iaitu kata ulama-ulama hadis, ulama-ulama fikih, dia kata at-tasdiqu bil qalbi, iaitu percaya di dalam hati kita, wal iqrar bil lisan, ditakrirkan, disebutkan di lisan. Kalau ditanya kamu percaya pada apa? Pada Allah, pada Rasul, pada malaikat dan seterusnya. Kalau ditanya kamu orang apa? Orang Islam, rukun Islam, semuanya di mulut. Tapi datangnya itu semua daripada hati yang kita percaya. Tidak bolehlah kita hanya di mulut berkata tapi hati tak percaya. Tak boleh. Itu dah jadi seperti orang munafik. Dia mengaku dia adalah orang Islam tapi sebenarnya dia tidak di dalam hatinya. Beriman kepada Allah hanya di mulut tapi bukan di hatinya. Tidak. Jadi pertama sekali dalam hati kita tetap bahawa kita mengaku bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Disebutannya pun sama. Kalau kita mengucap 2 kalimah syahadat pun kita keluarkan di mulut kita. Hati kita percaya, mulut kita sebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian wal amalu bil arkan, dan beramal dengan sekalian rukun-rukun. Jadi rukun-rukun tu masuk rukun Islam lah. Termasuk solatnya yang dibuat, lepas dia mengucap 2 kalimah syahadat, sembahyangnya kena buat, puasanya kena buat, zakatnya kena buat, hajinya kena buat. Ni semua jangan saja sampai kita mengaku percaya kepada Allah, mulutnya pun percaya, tetapi
amalan-amalannya kita tak buat. Kita hanya mengaku sahaja. Tidak demikian itu. Sebagaimana kata Al-Hasan Basri, ya, laisal imanu bitakhalli wala bitamanni. Dikatakan, ya, bukanlah iman itu dengan perhiasan atau dengan cita-cita atau angan-angan saja. Aku percaya kepada Allah. Ya, hanya cakap-cakap gitu sahaja, tapi tak benar-benar diamalkan. Ya, walakinnahu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu amal. Ya, tetapi iman itu apa yang teguh dalam hati. Ya, dalam hatinya teguh beriman kepada Allah dan dibenarkan dia oleh amal. Kita beriman kepada Allah, ya, amal kita itu yang menunjukkan kita beriman kepada Allah. Manusia lihat orang beriman itu, iman itu hanya Allah saja yang tahu. Iman kamu benar ataupun tak benar, hanya Allah saja yang tahu. Namun, manusia itu melihat orang lain beriman ataupun tidak itu hanya pada luarnya sahaja. Ya, yang di luar apa dia? Iaitu dia mengerjakan segala amalan-amalan yang disuruh Allah dan meninggalkan segala larangan-larangan Allah Subhanahu Wa Taala dilihat pada luar. Manusia menilai orang daripada luarnya sahaja. Tapi Allah saja yang mengerti orang itu beriman ataupun tidak. Namun kita kena tunjukkanlah dengan perbuatan kita. Tak boleh kita mengaku, hanya kita mengaku Allah Tuhanku. Kita percaya kepada Allah. Mulutnya pun kata. Tapi amalan kita amalan-amalan yang buruk. Tak boleh. Ya, kita kena buktikan. Ya, dengan perbuatan-perbuatan kita. Barang siapa yang berkata, ya, man qala hasanan wa amila ghaira salih, siapa yang berkata atau berikrar baik padahal ia mengerjakan amal yang tidak baik, ya, niscaya raddallahu ala qaulih, niscaya Allah tolak perkataannya. Ya, aku baik tapi yang dilakukan buruk. Nah, Allah tolak perkataannya. Allah tak terima yang demikian itu. Ya. Wa man qala hasanan wa amila salihan rafa'ahul amal. Dan barang siapa yang berkata, ya, dan berbuat baik, katanya benar, percaya kepada Allah, kemudian beramal dengan amal yang baik, amal yang saleh, mengerjakan apa yang diperintah, meninggalkan apa yang dilarang, semuanya bertepatan dengan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, niscaya, ya, Allah Subhanahu Wa Taala menerima atau mengangkat amalan-amalannya. Jadi kita faham, ya, bukan hanya dengan angan-angan sahaja, ya, katakan aku beriman, aku Islam, tapi, ya, apa yang dibuat bertentangan dengan demikian. Mudah-mudahan tidak demikian pada diri kita. Semoga Allah pelihara jiwa kita, Allah pelihara iman kita, Allah pelihara lidah kita atau ikrar-ikrar kita, ya, janji-janji kita, ya, dan juga Allah pelihara kita agar dapat kita beramal dengan apa yang dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, hari ini, ya, kita bincangkan dalam siri, sebenarnya kita dalam siri ceramah 5I, ya. Kalau ingat pada minggu lepas saya terangkan 5I, iaitu kita membincangkan tentang Islam, kita bincangkan tentang iman, bincang tentang ihsan, kemudian ikhlas, dan yang kelima tentang itqan. Ya, ciri ini akan bersambung selama 7 siri. Ini siri yang kedua dalam memperkatakan tentang iman. Hari ini saya terangkan tentang secara ringkas iman kepada Allah dan beriman kepada malaikat-malaikat Allah, insya-Allah. Ya. Baik, beriman kepada Allah sebagaimana saya terangkan tadi, fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah terangkan. Ya, ketahuilah, ya, bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Wastaghfir li dzambik, dan minta ampunlah kepada Allah atas dosa-dosa kamu. Ini suruhan daripada Allah. Manusia dijadikan Allah Ta'ala supaya beribadat kepadanya, melakukan kebaikan. Tapi banyak sangat kita ni lupa, alpa. Banyak sangat kita ni bermaksiat. Ya, kita kembali kepada Allah, taubat. Kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah terima segala amalan kita. Ya, tu. Dan ayat yang selalu kita dengar, wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Selalu kita dengar dan banyak dah hafal, ya. Dan Tuhan kamu itu Tuhan yang satu. Ya, Allah yang Maha Esa.
Esok, ya, kita kena pelajarilah, ya, sebab apa dia dalam, ya, tidak ada Tuhan melainkan Allah satu sahaja. Ya, lau kana fihima alihatan illallah lafasadata. Kalaulah dalam muka bumi ini dan alam ini kalau ada dua Tuhan saja, ya, niscaya akan hancur semuanya. Ya, kenapa? Tuhan yang berkuasa boleh jadi satu masa dia baik, satu masa dia bergaduh. Kalau bergaduh, kitalah yang hancur semua. Alam semua hancur. Maka mustahil tak ada Tuhan, melainkan hanya satu sahaja. Ya, hanya satu sahaja yang ada, iaitu Yang Maha Esa. Qul huwallahu ahad, katakan ya Muhammad bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu esa. Ya. Baik. Pernah disebutkan inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihil arda ba'da mautiha. Ya. Fa ahya bihil arda ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrihir riyah was-sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ard la ayatil liqaumin yaqilun. Ya, disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah Al-Baqarah ayat 163 hingga 164. Dan Tuhan kamu itu Tuhan yang satu. Tiada Tuhan melainkan Dia yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Disebut selalu Bismillahirrahmanirrahim. Allah Maha Pemurah, Allah Maha Penyayang. Ya. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi. Di sini Allah suruh kita berfikir. Ya, fikir dengan akal kita. Sungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi, silih bergantinya malam dan siang. Bahtera yang berlayar di laut membawa apa yang berguna bagi manusia dan apa yang Allah turunkan dari langit berupa air. Lalu dengan air itu dia hidupkan bumi sesudah mati, yakni sesudah keringnya. Dan dia sebarkan di bumi itu segala jenis haiwan. Dan pengisaran angin dan awan yang dikendalikan antara langit dan bumi. Sesungguhnya terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang mahu memikirkan. Dia Allah ciptakan kita, Allah berikan kita akal fikiran. Kita fikir, ya. Kan Allah Ta'ala sebut, afala tatafakkarun, tidakkah kamu berfikir? Afala tatadabbarun, tidakkah kamu meneliti? Afala tanzurun, tidakkah kamu melihat? Ya, semuanya Allah suruh kita berfikir. Kejadian kita ini Allah jadikan keistimewaannya adalah ada akal. Kita berfikir. Ya, namun kadang-kadang manusia itu dapat berfikir dengan baik, kadang-kadang tidak. Maka Allah suruh fikir. Apa yang Allah Ta'ala jadikan itu kamu fikir. Manusia yang terbaik adalah orang yang merenung. Selain berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan ucapan-ucapan tertentu dan merenungkan. Ya, waktu berdirinya, waktu baringnya, waktu apa, sentiasa merenungkan tentang keesaan Allah Subhanahu Wa Taala, kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, memang kita kalau dalam tauhid kita percaya kepada Allah. Ya. Kita percaya kepada Allah iaitu berdalilkan dengan Al-Quran dan hadis yang namanya mengikut apa dia? Naql. Ya, dalil-dalil naql. Naql itu yang dapat daripada Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW. Selain daripada itu iaitu dalil apa dia? Iaitu dalil akal. Manusia dijadikan Allah Subhanahu Wa Taala ada akal, fikir dengan akal dia tentang keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Tapi memanglah akal kita ni Allah cipta, tapi Allah juga yang berikan hidayat kepada kita. Terkadang akal kita ni tak seberapa, tak banyak lah. Kita bukanlah orang yang pandai sangat. Tapi kalau Allah beri hidayat kepada kita, kita kenal Tuhan kita. Tapi kalau Allah tak berikan hidayat, kita akan sesat. Kalau kamu pandai macam mana sekalipun, kamu paling maju sekalipun dalam dunia, ya, kalau masih lagi ditanya siapakah Tuhan kamu, dia jawab selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, berarti ini orang yang tidak mempunyai akal yang lengkap. Akal yang benar-benar memikirkan. Ya,
Jadi kalau kita dapat memikirkan Allah Subhanahu Wa Taala yang mencipta kita, Allah memberikan keperluan kita, Allah yang Maha berkuasa, inilah akal yang sebenar-benarnya yang diberikan taufik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala ya melalui sifat-sifat Allah. Ya, sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, macam mana sifat Allah, kita kena pelajarilah sifat Allah yang maha sempurna, yang tidak ada kecacatan di dalamnya. Semua sifat-sifat Allah sempurna. Tapi kita tak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala melalui zatnya. Allah mempunyai zat. Hanya manusia yang dimasukkan dalam syurga nantilah akan mengerti zat Allah tu bagaimana. Kita dalam dunia hanya mengerti tentang sifat Allah dan juga tentang pekerjaan-pekerjaan Allah. Itu Allah mencipta segala-galanya, termasuk diri kita. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan pada diri kamu tu tidakkah kamu melihat? Melihat apa dia? Tentang keesaan Allah, kekuasaan Allah yang mencipta diri kita. Segala-galanya Allah cipta. Ya, maka kita fikirkan yang demikian. Baik, ini tentang kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kena belajarlah, tak cukup dalam ceramah ni sahaja. Kita belajar tentang sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana kalau kita belajar tauhid. Tauhid ini kadang-kadang bapak sekalian ya ataupun penonton sekalian, dia pelajaran yang ringkas sahaja. Tidak ada buku tauhid yang panjang-panjang besar-besar yang ditujukan kepada kita orang awam. Kalau orang yang nak belajar itu, biarkan mereka belajar. Tapi bagi kita orang awam ini cukup percaya. Ya. Dan tentang rukun iman ni, saya nak terangkan sedikit bahawa kalau kita pakai akal sahaja untuk kita percaya tentang rukun iman, tak sampai. Lepas tu disuruh percaya. Nak kita tanya Allah tu bagaimana, macam mana, gini macam mana, gini macam. Apa yang Allah Taala terangkan dalam Al-Quran, kita baca. Itu sahaja. Apa terangkan Rasulullah SAW, begitu sahaja. Ya, tapi selain daripada itu, kalau nak cari macam mana, bagaimana, kita tak tahu. Ya, tak sampai akal kita nak fikirkan tentang kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala yang selebih-lebihnya kalau tidak ada dalam Al-Quran. Allah tak terangkan tentang dirinya, kita tak kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, disuruh fikir itu, fikir ini semua kerana Allah ciptakan dan Allah terangkan. Macam Nabi Musa alaihissalam, dia sendiri tak tahu siapakah Tuhan dia, ya, percaya tapi dia kata aku ni adalah Allah Tuhanmu. Ya, semua para rasul didatangi oleh malaikat menerangkan tentang Allah itu adalah Tuhan yang sebenarnya dan mengajak kepada manusia. Para rasul mengajak kepada manusia supaya beribadat kepada Allah dan jangan sampai mensyirikkannya. Jadi akal kita nak fikirkan tentang Allah Subhanahu Wa Taala, semuanya dengan akal kita tak dapat kita capai. Nak percaya kepada malaikat Allah, kita pun tak pernah jumpa malaikat. Ya, macam mana tak tahu. Tapi Allah terangkan malaikat tu begini, Rasulullah terangkan gini, baru kita percaya. Yang penting kamu percaya walaupun kamu tak pernah jumpa. Nah, malaikat yang akan kita jumpa umpamanya malaikat namanya Israel. Dah pernah jumpa belum? Kita pun belum pernah jumpa. Tapi kita akan jumpa. Macam mana rupa dia? Wallahu a'lam bissawab. Munkar nakir macam mana? Wallahu a'lam bissawab. Kita hanya percaya sahaja. Rasul, kita pun tak pernah lihat Rasul. Dan Rasul bukannya Nabi Muhammad, kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi-nabi yang dahulu. Ya, kita hanya percaya. Ya, percaya. Ada 25 nama Rasul dalam Al-Quran, tapi bukan hanya 25. Banyak. Ya, nabi bukan sedikit tapi banyak. Yang penting kamu percaya sahaja. Ya, tentang kitab Allah Subhanahu Wa Taala yang ada pada kita Al-Quran. Tapi sebelum tu ada namanya Zabur, ada nama Injil, ya, ada namanya Taurah, ada Suhuf Ibrahim, Suhuf Musa dan berbagai-bagai lagi. Walaupun tak sampai kepada kita untuk kita membacanya, tapi percaya bahawa itu adalah kitab daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Termasuk hari kiamat. Kita belum lagi mati, belum tahu kiamat kita macam mana, apa nanti, ya, akan datang macam mana. Yang penting percaya dan juga takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Ini semua tak dapat kita fikirkan dengan akal yang kasar sahaja. Kalau Allah tak terangkan, kita tak tahu. Dan bila Allah dah terangkan pun kadang-kadang masih belum kita faham. Yang penting kamu percaya sahaja.
Lepas tu rukunnya kamu percaya tak? Percaya. Macam mana? Macam mana? Apa yang terangkan, apa yang kita pelajari, kita tahu itu dalil dia. Mana yang kita tak pelajari, serahkan kepada Allah. Yang penting kamu percaya. Itu namanya rukun iman. Dia tak seperti rukun Islam. Rukun Islam tu kena buat. Ya, sembahyangnya kena buat, zakatnya kena buat, hajinya kena buat, puasanya kena buat. Rukun iman tak buat apa-apa, cuma percaya dalam hati. Percaya sahaja bahawa kamu adalah percaya kepada Allah, pada para rasul dan seterusnya. Ya. Itu kita percaya kepada Allah. Baik, secara ringkas kita lihat pula yang kedua yang menerangkan tentang percaya kepada malaikat-malaikat Allah. Ya. Dalam Al-Quran menerangkan malaikat itu ada 10. Sebenarnya malaikat itu bukan 10. Terlalu ramai. Setiap diciptakan manusia itu diciptakan malaikatnya. Dan malaikat sudah berada daripada awal dahulu sebelum diciptanya manusia. Manusia adalah makhluk yang terakhir. Manusia ni adalah makhluk yang terakhir. Allah cipta manusia setelah Allah siapkan segala-galanya. Ya, bumi tempat nak duduk manusia Allah siapkan. Makanannya Allah siapkan, tumbuh-tumbuhannya Allah siapkan, ya, binatang-binatangnya Allah siapkan, segala keperluannya Allah siapkan, baru Allah cipta manusia. Seolah seperti Allah terlupa nak cipta manusia sebab dia adalah makhluk yang terakhir sekali. Menunjukkan Allah sayang dengan kita. Ya. Allah cipta kita setelah semuanya telah sedia ada. Allah sayang pada kita. Ya. Dan malaikat pun Allah SWT jadikan malaikat itu, kalau kita fikir bahawa malaikat itu ada tugas masing-masing dan termasuk tugasnya membuat sesuatu untuk kepentingan manusia. Ya. Malaikat berkhidmat untuk manusia. Ya. Dan kita tidak berkhidmat untuk malaikat. Kita tak kerja untuk malaikat, tapi malaikat bekerja untuk kita. Ini Allah Subhanahu Wa Taala memuliakan manusia, sampaikan malaikat itu berkhidmat untuk manusia. Pada Al-Quran disebutkan tentang 10 nama malaikat, tetapi bukan 10 sahaja yang ada. Sebenarnya terlalu ramai. Antara yang disebutkan iaitu Jibril umpamanya. Jibril kerjanya menurunkan wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada para rasul, atau menurunkan rahmat-rahmatnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai ketua kepada sekalian malaikat. Kemudian Mikail menurunkan rezeki, menurunkan keperluan-keperluan manusia. Itu kerja Mikail. Israfil meniup sangkakala, nanti bila hari kiamat, Allah Subhanahu Wa Taala suruh tiup, dia pun tiuplah. Tiupan yang pertama menjadi semuanya hancur. Alam ini akan hancur. Dunia yang kita duduk ni akan hancur. Kemudian tiupan yang kedua, akan bangkitlah semuanya itu di padang mahsyar untuk dikira oleh Allah Subhanahu Wa Taala, untuk dihisap amalan-amalannya. Kalau baik, baiklah balasannya, kalau buruk, buruklah balasannya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Malaikat Israel. Israel. Ini malaikat yang utama yang akan kita jumpa, kita kenal nanti, iaitu malaikat pencabut nyawa. Malaikat ini adalah malaikat yang paling serius lah dalam pekerjaan dia. Tak teragak-agak. Sebenarnya para malaikat tu di offer oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa nak kerja cabut nyawa? Allah berikan peluang kepada yang lain, siapa nak kerja cabut nyawa ni? Cabut nyawa para makhluk yang bernyawa, semuanya tanda malaikat Israel. Jadi malaikat Israel itu adalah malaikat yang kalau dia kata, Allah Ta'ala kata cabut, dia tak ada simpati ke apa, tidak. Jadi yang mencabut nyawa manusia, binatang-binatangnya, jin-jinnya, segala yang hidup, juga malaikat. Dan termasuk nanti dirinya sendiri pun akan dicabut nyawanya oleh dirinya juga. Ceritanya kita sila rujuk pada buku-buku tentang malaikat Israel. Kemudian malaikat Munkar dan Nakir, iaitu malaikat yang akan datang nanti di kubur.
Akan bertanya kita tentang soal-soal kubur. Ya, soal-soalan man rabbuka, siapakah Tuhan kamu? Sekarang kita senanglah jawab, Allah tu Tuhanku. Tapi apakah senang nanti kita dalam kubur untuk menjawab Allah tu Tuhanku begitu sahaja? Kalau kita tidak beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebenar-benarnya, bukan mudah untuk kita jawab Allah Tuhanku. Mana Allah Tuhanku, Tuhan yang aku sembah dengan sebenar-benarnya. Yang aku tidak mensyirikkan selain daripadanya. Kalau benar-benar yang diberikan itu, boleh kita jawab. Man nabiyuka, siapa nabi kamu? Tapi kalau kita tak ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, macam mana kita nak jawab siapa tu nabi kita? Muhammad nabi ku, tapi tak pernah ikut ajarannya. Susah nak kita jawab. Siapa kawan-kawanmu? Orang-orang Islam, kawan-kawanku. Kita adalah orang yang menyokong antara orang-orang Islam, mengambil berat tentang orang-orang Islam, tidak memusuhi orang-orang Islam, menyayangi orang-orang Islam. Itu jawapannya nanti. Ya, mana kiblat kamu? Itu orang yang sembahyang ke tidak nak kiblat tu. Dan semua soalan-soalan kubur tu sebenarnya kita boleh jawab ikut apa yang kita amalkan dalam dunia. Kalau yang kita nak jawab itu bertentangan. Siapa Tuhan kamu? Tapi tak pernah menyembah Allah, kamu tak akan jawab Allahu Rabbi. Jadi hati-hati Bapak sekalian, ibu-ibu, penonton sekalian, maka kita beramal dengan amalan yang disuruh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan soalan mungkar dan nakir itu dapat kita jawab dengan sebaik-baiknya. Malaikat Ridwan, iaitu malaikat yang menjaga syurga, ataupun disebut sebagai malaikat rahmat. Dalam syurga, malaikat Ridwan, bukan dia seorang lah, banyak lagi malaikat yang lain, dia sebagai ketua. Ini yang disebutkan ni adalah ketua-ketuanya, yang di bawah-bawahnya ada mempunyai penolong-penolong yang begitu ramai. Malaikat Malik yang menjaga neraka. Jadi malaikat Malik ni bawahnya ada malaikat-malaikat azab, namanya malaikat-malaikat Zabaniyah. Sedap disebut Zabaniyah tu, tapi jangan taruh anak cucu nama Zabaniyah. Zabaniyah iaitu nama malaikat yang hanya kerjanya menyiksa, terutama di dalam neraka. Kemudian malaikat Raqib dan Atid. Raqib di kanan kita mencatat segala kebaikan yang kita lakukan dalam dunia, dan juga Atid mencatat segala keburukan yang kita lakukan dalam dunia, guna sebagai bukti tentang diri kita ini apa yang kita lakukan. Nanti di sana diserahkan buku catatan itu, kita lihat apa yang kita lakukan. Mungkin kita lupa sekarang ni, tapi di sana nanti kita lihat, kita akan ingat kembali apa yang kita lakukan. Tapi kan orang-orang kafir mengatakan, apa buku ni? Semuanya tercatat. Yang besar dan yang sekecil-kecilnya semua tercatat. Mereka nak lari, tetapi tak dapat lari. Kenapa? Semuanya tercatat di dalam buku tu. Mudah-mudahan kita dapat menerima buku kita daripada tangan kanan kita, yang semuanya dicatat dengan yang baik. Dan kalau ada keburukan pun, maka kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebelum kematian kita mendatang. Taubat kepada Allah, kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan yang buruk-buruk itu Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan. Tak ada manusia yang tidak melakukan dosa dan kesalahan. Tapi Allah suka bagi orang yang bila bersalah, dia kembali kepada Allah, mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian dia menyesal, tidak mau membuat lagi. Wallahu a'lam bissawab. Kita lihat tentang malaikat-malaikat ni. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, walillahi yasjudu ma fis samawati wa ma fil ard min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Dan bagi Allah sujud apa di langit dan apa yang ada di bumi, di antara yang merayap, yakni binatang dan juga malaikat. Semuanya sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Malaikat tu kerjanya hanya sujud kepada Allah. Ada kerja-kerja tertentu, tapi kebanyakannya hanya sujud. Dan juga binatang-binatang yang melata. Binatang-binatang tu kalau boleh berkata-kata, kalau kita tanya dia, siapa Tuhan kamu? Binatang-binatang tu akan mengatakan, Allah Tuhanku. Tumbuh-tumbuhan dan alam ni, tembok, tiang dan apa sahaja. Kalau ditanyalah, kalau dia boleh cakap siapa Tuhan kamu? Allah Tuhanku.
Burung-burung, ikan-ikan tu kalau ditanya, siapa Tuhan kamu? Allah Tuhanku. Tapi kita tak pernah dengar. Ya, dan mereka hanya bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Juga mereka juga boleh berdoa. Contoh kalau kita belajar umpamanya, ya, ikan-ikan di laut, burung-burung yang berterbangan, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah merahmati, ya, pada orang-orang yang menuntut ilmu. Contohnya umpamanya. Maka mereka boleh berkata-kata tapi kita tak pernah dengar kata-katanya. Namun semuanya itu sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengaku tentang keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita sebagai manusia yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala akal yang lebih baik daripada yang lain. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Telah kami jadikan manusia itu lebih baik. Ya, jadikan manusia itu dengan sebaik-baik makhluk, sebaik-baik kejadian. Kenapa? Diberikan akal. Ya, maka sepatutnya kita menjadi orang yang patuh kepada Allah, tunduk kepada Allah, sujud kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Ya. Padahal mereka tidak sombong. Malaikat tak sombong. Malaikat selalu sujud, selalu bertasbih kepada Allah. Namun mereka tidak sombong. Yang kita ni kadang-kadang tak nak sujud, ingkar kepada Allah, sombong pula. Jangan jadi demikian. Ya. Mereka takut kepada Tuhan mereka yang di atas mereka serta mereka kerjakan apa yang diperintahkan kepada mereka. Para malaikat adalah makhluk yang sangat takut kepada Allah. Patuh kepada Allah, sangat takut, dan mereka kerjakan apa yang disuruh Allah Subhanahu Wa Taala tanpa mereka bermaksiat. Apa saja Allah Taala suruh, mereka akan buat dengan sebaik-baiknya. Patuh mereka kepada Allah sangat kuat. Ya. Tu. Akhirnya Bapak sekalian, para pendengar sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala ya berfirman, sebenarnya banyak nak diterangkan, tetapi kita bacalah sedikit-sedikit saja secara ringkas. Ya, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, innal ladzina qalu rabbunallah summa istaqamu tatanazzalul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ini tentang apa dia? Tentang malaikat itu. Malaikat itu kerjanya antaranya suka berdoa. Kerja malaikat itu antaranya Allah Ta'ala jadikan suka berdoa. Ya, doa yang baik-baik. Juga kadang-kadang dia melaknat kalau Allah melaknat. Ya, maka malaikat disebutkan sini, sesungguhnya orang-orang yang berkata Tuhan kami ialah Allah, kemudian mereka tetap lurus. Kita jadi orang yang beriman, lurus saja. Beriman kepada Allah, jangan sampai kita beriman kepada selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kekuasaan Allah, ya, keesaan Allah, kita percaya, kita hanya menyembah kepada Allah. Terus saja istiqamah. Ya, apa yang disuruh kita buat dengan baik, istiqamah terus menerus. Konsisten istiqamah tu. Dan apa yang dilarang kita tinggalkan. Ya, namanya istiqamah dalam Islam kita. Tak bengkang-bengkok terus sahaja. Ya. Kemudian mereka tetap lurus, niscaya atas mereka malaikat. Ini kerja malaikat. Atas mereka malaikat yang berkata bahawa janganlah kamu takut. Kepada manusia. Janganlah kamu takut, janganlah kamu berduka cita, dan bergembiralah dengan syurga yang pernah dijanjikan kepada kamu. Ya, termasuk juga ni seruan nanti di padang mahsyar, datanglah penyeru, ya, siapa tu? Malaikat kata, kamu jangan takut. Kamu jangan berduka cita, ya, berduka cita. Ya, dijanjikan kepadamu syurga. Yang tidak pernah dijanjikan. Ya, sebelum itu kepada orang-orang kafir tak ada. Orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kamu jangan takut, jangan duka cita. Ya, kamu diberikan berita gembira untuk masuk ke dalam syurga. Ini antara kata-kata malaikat. Malaikat suka doakan. Kalau kita buat baik, malaikat doa yang demikian. Ya. Kamilah pengurus-pengurus kamu dalam kehidupan dunia dan dalam akhirat. Pengurus-pengurus kamu. Maknanya malaikat menguruskan sesuatu untuk kepentingan manusia, dunia dan akhirat. Allah menyebutkan dalam surah Fussilat ayat 30-31.
menunjukkan besarnya darjat manusia itu sehingga malaikat berdoa suatu yang baik untuk manusia. Kalau patuh kepada Allah, dia berdoa. Dan malaikat tu membuat sesuatu ya untuk kepentingan manusia tanpa mengharapkan gaji. Manusia kalau buat sesuatu untuk orang lain nak gaji, nakkan upah. Tapi malaikat buat sesuatu tu kerana patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kita lihat malaikat turunkan wahyu, malaikat turunkan rezeki, ya, malaikat mencatat kita kanan kiri kita, semuanya dijaga apa semua tu. Itu mereka berkhidmat untuk kita di dunia kita dan di akhirat. Beruntunglah kalau kita di akhirat itu yang berkhidmat kepada kita ni ketuanya siapa dia? Iaitu malaikat Ridwan. Ya, malaikat Ridwan tu adalah malaikat yang menjaga syurga. Beruntung kita. Tapi jangan sampai kita ketua kita nanti namanya malaikat Malik yang menjaga neraka. Na'udzubillah min dzalik. Baik para penonton sekalian, secara ringkas saja di sini ya tentang rukun Islam pertama percaya kepada Allah, dan rukun Islam rukun iman yang pertama percaya kepada Allah, rukun iman yang kedua percaya kepada malaikat Allah. InsyaAllah kita jumpa lagi pada minggu hadapan dalam seterusnya beriman kepada kitab-kitab Allah dan juga Rasul-Rasulullah. InsyaAllah kita jumpa lagi. Mudah-mudahan ya yang sesingkat ini ada manfaatnya. Dan mudah-mudahan Allah menjaga kita. Ya, Allah sejahterakan hidup kita. InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfirka wa natubu ilaik. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.